Okey, jadi boleh lihat ya dekat skrin saya, uh, hari ini kita nak bincang kertas 1 bab 7 ya. Okey, jadi mari kita lihat sekarang. Boleh jelas tak tulisan dekat skrin? Jelas. Okey, mari kita lihat sekarang soalan 1, tindak balas manakah yang paling pantas? Okey, ada siapa nak cuba jawab? Ada siapa nak cuba A B C? Anyone? Any idea? Yang akan uh, memberikan tindak balas yang paling pantas, shortest time kan? Maksudnya betul, masa yang paling pendek. So, any? Any answer? C. Siapa tu? Iwan eh. Jadi yeah. tadi. Iwan jawab tadi C. Mana kita lihat satu uh, gram serbuk batu kapur, 100 cm padu asid, satu mola, suhu 40. Okey Iwan saya nak tanya kenapa kamu kata C? Kenapa kamu pilih C? Iwan? Kenapa pilih C? Kerana apa faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas? Suhu, betul? Lagi? Kepekatan, lagi? Saiz zarah, ya? Saiz bahan kita. Lagi satu? Apa? Mungkin, betul? Ya, ini ataupun tekananlah. Okay, so uh, jawapan dia betul ya, C ya. Kenapa C? Kerana dia menggunakan ya serbuk. Betul? Ya, sebab kalau serbuk dia mempunyai jumlah luas permukaan terdedah yang lebih tinggi. Okay. Kemudian berbanding yang lain A dengan B. Ya, okay. A tu pakai serbuk. Okay. Ya, yeah? Uh, tapi B, B tu terus kita terus potong lah pilihan tersebut kerana dia gunakan perpejal lah. pepejal. Okay. Iaitu di mana jumlah luas permukaan dia akan jadi lebih kecil. Okay. So sekarang ni antara A dengan C lah kalau kita tengok kan. Okay. Isi padu dia sama-sama 100. Tak main peranan. Uh, kepekatan sama-sama 1 mol per DM padu. Tidak juga main peranan di situ tidak ada ni Tapi kalau kita lihat dari segi faktor suhu Kita dapati suhu untuk pilihan C adalah lebih tinggi ya, Iaitu 40 darjah Celsius daripada 30 darjah Celsius pada pilihan A Betul? Jadi kalau suhu tinggi maksudnya apa? <coughs> maksudnya apa? Ha? Kenapa? Kenapa? Kalau serbuk ni, cikgu tulis sedikit nota dia. Kamu boleh tulis juga pada buku kamu. Jumlah luas permukaan <tuh> batu kapur ya? terdedah kepada asid adalah lebih besar kan jumlah luas okey kalau suhu maksudnya apa apa tenaga kinetik siapa tenaga kinetik siapa tu 100 darjah celsius tu siapa batu kapur ke asid hmm. Ah asid kan tenaga kinetik asid ya lebih tinggi bila tenaga kinetik lebih tinggi, dia boleh bergerak lebih pantas, betul? Ya. Yeah? Okey, jadi di sini kita dah nampak jawapannya C kerana dia ada dua faktor, ya. Yeah? Okey, jadi kita lihat soalan kedua. Antara penyataan berikut yang manakah menerangkan tentang kelajuan tindak balas kimia? Okey. So Okey, A tetap tidak kira suhu. Tidak bergantung pada jumlah luas permukaan. Tinggi antara gas kerana tenaga kinetik yang lebih besar. Ya? Di tinggi antara ion dalam larutan aqueous kerana tidak ada ikatan yang perlu dileraikan. So, yang mana kamu rasa paling tepat? Ya, speed ya eh, masa dia. So, kamu rasa yang mana? Kelajuan tindak balas kimia Suhu akan mempengaruhi tak Jumlah masa yang diambil Untuk suatu tindak balas berlaku ini A eh, ada uh, Dia mempengaruhi tak Suhu Kita bancuh so, Contohnya Milo guna air panas Dengan air sejuk, ada beza tak yeah. ada. Jadi A eh, ni tak boleh lah kan A eh, tak boleh sebab suhu memang akan mempengaruhi jumlah masa Bagi sesuatu tindak balas berlaku Tidak bergantung kepada jumlah luas permukaan ha, Jumlah luas permukaan akan uh, menjadi faktor tindak balas berlaku tak? Serbuk, yeah. betulan Ya, yeah, jadi B juga tidak boleh Okey, kemudian C dengan D Tinggi antara gas Uh, gas ni apa? Bahan kan? Maksudnya faktor apa? Faktor saiz bahan. Ya, sama kita kita guna pepejal ke, cecair ke, gas. Lepas tu D tinggi dalam ion dalam larutan aqueous kerana tidak ada ikatan yang di, perlu dileraikan. Jadi dekat sini, okey C dengan D. Siapa pilih C? Ada tak orang pilih C? Dan ada tak orang pilih D? Ada tak? Siapa pilih C? Ayu ni, kamu pilih C ke D? Kau tak dengar suara saya? Boleh dengar suara saya tak? Dengar. Ayu ni, kamu pilih C ke D? D Okey, kenapa? Hmm. Ada tak faktor yang soalan satu tadi berkaitan dengan tinggi antara ion dalam larutan aqueous? Ha, ada tak? Ha, jawapannya ialah C kerana tengok ni tenaga kinetik, ya tenaga kinetik ya antara gas gas tu adalah kita punya saiz bahan. Okey. Okey, seterusnya mari kita lihat soalan tiga. Penguraian hidrogen peroksida. Siapa tahu formula hidrogen peroksida? Hidrogen peroksida tu oksida. So H2O2. O -O ya, penguraian hidrogen peroksida dipercepatkan dengan menambah sejumlah kecil Uh, mangkin antara berikut yang manakah menunjukkan Jisim mangkin semasa uh, tindak balas berlaku Yang mana? Saya kecilkan supaya kamu nampak semua pilihan. Ah okey. So dalam satu tindak balas ya yeah, okey siapa pilih A B C D? Patricia, kamu pilih apa? A B C D. Cikgu tak tanya sebab, cikgu nak tahu je. A B C D. Patricia, kamu pilih apa? Okey. Hmm. A. Izzat kamu pilih apa? Uh, C. C. Iwan, kamu pilih apa, Wan? Iwan pilih apa? Tak dengar lah tadi. A. Maji pilih apa Maji? A. Ah ha? A. Ha. A juga. Uh, Sarah? B. Donkey. Bola, bola. Bola. Uh, are ni? A. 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 Sa, uh, Alia? C. C. Itu je kan? Tak ada yang lain kan? Semua saya dah tanya kan? Okey. Jadi kita tengok balik soalan. Tak ada orang pilih D ke D. Okey, saya pun tak pilih dia. Antara berikut, ya saya besarkan penguraian ya penguraian hidrogen peroksida dicepatkan dengan menambah sejumlah kecil mangkin. Mangkin, siapa ingat apa maksud mangkin? Mangkin ialah suatu bahan yang ditambah untuk mempercepatkan tindak balas ataupun mengubah kadar tindak balas tanpa apa? Tanpa terlibat di dalam tindak balas itu. Ciri mangkin apa? Ini tingkatan empat dulu kita belajar. Mangkin kita biasanya adalah logam peralihan. Betul. Selain itu mangkin kita hanya gunakan sedikit sahaja. Lagi? Ya, kuantiti mangkin tidak akan berubah. Kuantiti mangkin tidak akan berubah. Ya, kalau kita masuk 2 gram di akhir eksperimen pun mesti kena ada 2 gram. Kerana dia tidak akan uh, combine, ya, tidak akan bergabung kepada hasil. Ya, dia akan kekal cuma dia mungkin akan berubah dari segi uh, keadaan fizik dia. Mungkin mula-mula kamu masuk dalam bentuk ketulan, akhirnya dia akan jadi serbuk. Ha, macam tu saja. Tapi jisim dia tidak akan berubah. Jadi jawapan dia ialah C. Nampak tu ya? C lah. Sebab kekal. Kalau kamu masukkan katakan di sini 3 gram kan? Ha, di akhir eksperimen tu time zero belum mula. Akhir eksperimen contohnya li, uh, 60 saat pun masih lagi 3 gram. Ya, dia tidak terlibat. Remember, ya, mungkin tidak terlibat di dalam tindak balas itu. Dia hanya akan speed up. Ya. Okey. So nombor tiga tadi C ya. Okey, number 4. Mari kita lihat number 4, kepingan marmar. Ya, kepingan marmar. Marmar tu apa? Yang inilah. Kalsium karbonat. bertindak balas dengan asid hidroklorik akan menghasilkan karbon dioksida. Persamaan tindak balas adalah seperti berikut. Okey, satu uh, mol kalsium karbonat bertindak balas dengan dua mol asid hidroklorik menghasilkan satu mol kalsium klorida dan satu mol air juga satu mol kalsium uh, karbon dioksida. Antara berikut yang manakah akan menurunkan kadar tindak balas? So Tadi apa kita punya faktor kadar tindak balas yang mempengaruhi? Suhu, kepekatan, size, Mungkin Ah, ha, jadi ya ataupun di sini pressure lah kalau gunakan gas. Jadi yang mana? kamu rasa boleh dapatkan jawapan dia yang boleh menurunkan merendahkan kadar tindak balas. Di uh, apa? Di uh, sebut A ayam ke B bola C cacing susah nak de B. nak dengar. Ha? Huh? I ayam. Ah itu suara Izat saya tahu. Izzat kata guna asid yang lebih cair. Ada orang setuju dengan Izzat? Ada. Uh, ah, yeah. ya. Setuju A ya. Yeah. A. Izzat kata A. Okey, ada jawapan lain? Okey ya kita tengok ya menggunakan asid yang lebih cair ya lower concentration ya kepekatan yang lebih kecil. Kalau B menggunakan kepingan marmar yang size lebih kecil. Kalau size kecil jumlah ya size ya jumlah luas permukaan akan jadi lebih tinggi betul. Ya, isi padu tidak terlibat eh. Ya. Menggunakan kepingan marmar yang mempunyai luas permukaan lebih besar. Ha, jumlah luas permukaan besar. So memang jawapannya A. Ya. Asid yang lebih cair. Okey. Kenapa asid lebih cair? Jawapannya bila asid cair yang lebih cair digunakan, bilangan ion hidrogen per unit molekul yang bertindak balas akan berkurang, ya. Jadi frekuensi pelanggaran, ya, frekuensi pelanggaran antara antara apa? Kalau dalam tindak balas ni antara ion hidrogen dengan kalsium karbonat akan berkurang. Ha, seterusnya frekuensi pelanggaran berkesan antara ion hidrogen dengan kalsium karbonat juga akan ber kurang. Oleh itu, kadar tindak balas menjadi rendah, lebih rendah. Nombor lima, antara berikut yang manakah andaian tentang teori pelanggaran berkaitan kadar tindak balas. Ya, teori pelanggaran ya berkesan lah biasanya di sini ya, teori pelanggaran. Jadi, okay, so yang mana? Yang mana? Yang paling tepat Ya yeah. Dikut Ah, donkey ya yeah. donkey Ya yeah. Jumlah tenaga pelanggaran Ya yeah. jumlah tenaga pelanggaran Dan juga orientasi Arah dia berlanggar Donkey ya yeah. So ini memang Soalan mudah lah Soalan mengingat Aras paling rendah sahaja Okey, 8 eh, Sorry 6 Antara berikut Yang manakah diperlukan antara ikut apakah yang diperlukan agar tindak balas sesuatu tindak balas itu boleh berlaku hmm. pelanggaran dengan ah C lah ya both ya kita perlukan kedua-duanya dia berlanggar ya dengan tenaga yang uh, perlu yang cukup ya okey seven antara berikut apakah tidak berlaku bila suhu dinaikkan bila suhu dinaikkan, what will happen? Ha? Tenaga kinetik akan meningkat. So, adakah kalau tenaga meningkat, kita boleh bergerak lebih laju? Kalau betul ke tak salah? Ha? Betul. Kalau kamu, ah ha, betul. Berger, berlanggar lebih kerap. Betul. Uh, ha, betul juga. Lebih banyak tenaga. Berlanggar dengan lebih banyak tenaga. Betul. Betul. ah ha, jadi tinggal satu je lah. Lebih banyak zarah berlanggar dengan orientasi yang betul. Ha, ini tak confirm, tak tahu kan. Ya, yeah? Tidak semestinya berlaku. Okey, lapan. Antara berikut, antara, yang manakah teori digunakan untuk menjelaskan bagaimana faktor yang berbeza akan mempengaruhi kadar tindak balas? Ya, teori yang manakah digunakan untuk menjelaskan bagaimana faktor yang berbeza, ya, akan mempengaruhi kadar tindak balas? Ya, teori pelanggaran. Terus dapat jawapan di situ. Sembilan. Antara berikut, alat manakah yang boleh digunakan untuk mengukur isi padu gas? Isi padu gas. Ya, senanglah dah nampak dah. Isi padu gas. Of course, picagari gas. Ya, picagari gas. Terus dapat jawapan. Ya. Sepuluh. Amri ingin membuat air gula dengan cepat. Antara berikut, apakah faktor yang perlu diberi perhatian? E. Hmm. A. Betul. Ya, suhu air. Kalau pakai air yang lebih panas, lebih cepatlah. Okey, jisim dan isi padu tidak mempengaruhi. Sebelas, antara berikut yang manakah tidak benar tentang mangkin? Maji, what's your answer? B. B. Okey. Sarah jawapan kamu apa Sarah? Untuk nombor 11 ben. Donkey Sekejap ya Laptop saya habis bateri Sarah jawab donkey Iwan jawab apa Iwan? Ha? Oh, B. B. Iwan kat mana ni? Ha? Kenapa suara macam dekat kedai makan? Okay, ya? Yeah. Tidak benar. Okay, ya? Yeah. So, A tu memang betul lah kan? Ya? Yeah. Sebab enzim memang adalah sebahagian kepada mangkin. So, ini memang betul. Mangkin tidak ditulis dalam persamaan seimbang. Okay. Jawapannya, boleh tulis, boleh tak tulis? Ya? Yeah? Ya, yeah? so uh, bolehlah. boleh lah, tak apa, tak ada masalah sebab kita tulis di atas arrow sahaja. Kan? Okey, kemudian a uh, salah jawab, salah pilih D, mungkin diperlukan dalam kuantiti kecil. Kita nak pakai banyak ke? Kita pakai mungkin sikit ke banyak? Okey dekat betul. Jawapannya C. Mungkin sebenarnya merendahkan ya tenaga pengaktifan. Bila tenaga pengaktifan lebih rendah, lebih banyak zarah-zarah tindak balas, ya zarah-zarah bahan tindak balas boleh mencapai tenaga pengaktifan tersebut ya tenaga pengaktifan alternatif tersebutlah ya so sebenarnya makin merendahkan tenaga pengaktifan okey 12 antara persamaan ya persamaan berikut mewakili tindak balas antara kalsium karbonat dengan asid hidroklorik antara berikut yang manakah boleh meningkatkan kadar tindak balas Desi, apa jawapan kamu Desi? Okey? Hmm. Di sini kita ada saiz, tingkatkan suhu, isi padu, kurangkan kepekatan. Soalan nak naikkan kadar. Jadi, jawapan Desi apa Desi pilih? apa bola cacing dadu ayam cacing cacing mengurangkan isi padu ah, desi pilih C uh, Natasha jawapan kamu apa Mikrofon rosak ke? Okey, tadi eh saya ulang lagi sekali, faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas adalah suhu ataupun tekanan, kepekatan, saiz dan juga mangkin. Jadi pilihan desi tak boleh masuk ya kerana isi padu tidak akan mempengaruhi. Okey, so ya yeah, kalau Ya, suhu dan tekanan yang tinggi akan meninggikan kadar tindak balas. Begitu juga dengan isi padu. Manakala kita nak saiz yang kecil, Mungkin aa, kita nak dia ada. So jawapannya di sini meningkatkan suhu campuran. Ya, kalau kita tingkatkan suhu, ya, tenaga kinetik bahan akan bertambah. Okey, seterusnya 13. Raja menunjukkan graf keputusan bagi dua eksperimen P dan Q bagi mengenal pasti kadar tindak balas antara ketulan marmar dengan asid hidroklorik. Okey. So kita ada graf lengkung P dengan lengkung Q. Jisim bekas tindak balas ditimbang. Antara berikut, yang manakah perubahan yang menerangkan antara P dengan Q? Okey, P dengan Q, kalau kita tengok graf ini, yang manakah yang manakah mempunyai kadar tindak balas yang lebih tinggi? Okey. Ke kamu Okey, tengok ya. Cuba tengok balik eksperimen ini. Ya ketulan marmar dengan asid hidroklorik Maksudnya Ya Kalau ketulan marmar dengan asid hidroklorik ni Kita akan buat tindak balas Biasanya dalam uh, Kelalangkun lah Okay so ini kita ada Asid hidroklorik Ini kita akan letak biasanya Kapas lah Lepas tu di sini kita ada Kalsium karbonat Ya Kita ada penimbang lah Ya Sini kita ada scale ya. Haa ni scale. Okay. So, maksudnya mula-mula eksperimen, kita timbang dulu. Okay, bila kita masuk kalsium karbonat kan, ya kita dah ada mass dia tu, ha, jadi kalau lama-lama kita akan dapat apa ni, hasil kita ialah kalsium uh, klorida, lagi karbon dioksida dan air. Kita punya mass, jisim kita akan bertambah ke berkurang? Jisim kita berkurang kan kerana kalsium karbonat ni akan terbebas keluar, betul? Dia akan terbebas. Ya, kapas mana boleh tahan gas kan? Ha, jadi kita dapati yang mana jisim dia paling banyak berkurang. P ke Q. Tengok graf ni. Ni jisim. Mula-mula jisim dia sama. Katakanlah mula 200 gram. Selepas katakan ini uh, 10 saat. Selepas 10 saat kita dapati yang mana jisim dia paling sedikit. Q kan? Betul tak? Q ni dalam masa 10 saat jisim dia makin sedikit. Apa maksud dia? Lebih banyak gas sudah dibebaskan. Betul, tindak balas dia lebih uh, cepatlah. Kan? Ya, jadi kalau sini 20 nampak. Kalau pada 20 saat uh, jisim untuk tindak balas Q lebih rendah berbanding dengan P. Okey, so kita boleh kata uh, kamu rasa yang mana? mangkin dia masukkan ke dalam P. Jadi, kita boleh kata di sini kadar tindak balas Q adalah lebih besar daripada kadar tindak balas P, betul tak? Hmm. Kan? Kerana pengurangan jisim bagi Q lebih besar. Ya. Okey, so boleh ke kita katakan mangkin dimasukkan ke dalam P? Tidak, kan? Eh? Ya, kalau masuk mungkin pada P sepatutnya P lebih bawah dari Q. Ya, jadi A tu salah. Suhu tinggi digunakan untuk P. Tidak. Ketulan marmar -mar besar diguna untuk Q. Ha, juga tidak. Jawapannya D. Sebab kalau saiz besar, mestilah kadar rendah. Ini kadar ataupun saya short form kat sini ya. KTB ya. Kadar tindak balas Ya, kadar tindak balas ini rendah. Ini juga kadar tindak balas yang rendah. Kadar tindak ini tidak berlaku. Ya. Ini pun tidak ya. Okey, boleh faham tak? Ada tak soalan untuk yang ini? Ada ke yang tak faham ni? Ah. Uh... Okey, boleh. Okey, mari kita lihat ya seterusnya soalan 14. Rajah 14 menunjukkan lengkung S yang diperolehi apabila zinc berlebihan zinc bertindak balas dengan asid nitrik. So kita dapat apa ni? Kita akan dapat zinc klorida dan hidrogen gas. Okey. So Okey, dia bagi S ya ini S ini tindak balas ya. Okey. Dan dia bagi satu lagi lengkung di mana lengkung R. Okey. Jadi kita dapati daripada graf kadar tindak balas R adalah lebih daripada S kan? Sebab dia lebih luar. Betul, dia lebih keluar. Antara berikut yang manakah boleh menghasilkan lengkung R? Okey, saya kecilkan di situ. Siapa nak bagi jawapan? Cuba. Ya, yeah. anyone? Ketuk guna dekat kata serbuk zinc berlebihan 50 of satu asid. Ini saya ku tuliskan ya. Yeah. Kalau untuk S Ya, ini adalah 50 satu molar asid nitrik ya, eh, HNO3. Zinc excess. Okey. So, yang mana kamu rasa boleh dapat R? Hmm. Zinc excess bola, 51. Bila. Ha? Bola bola. Z, bola. Bing. Cuba kita tengok B. Kenapa pilih B? Rumai. Atas. Okey, ya. Tengok atas ini adalah ketulan. Okey. Sebab uh, kamu pilih B kerana pertama tengok dia pakai serbuk. Ya, yeah, dia pakai serbuk. Uh, kalau pakai serbuk, uh, jumlah luas permukaan lebih kecil. Ya, yeah, jadi kita akan dapat lengkung yang lebih besar. Okey. Kemudian Pilih B kan Kamu kata B kerana Kepekatan dia lebih tinggi Aa, Ada jawapan lain? Ke semua orang setuju dengan B? Setuju Setuju Lain? Semua sama? Ha? Desi uh, Iwan Maji Mai, Sarah Ayuni Alia Natasha Semua sama B ke? Sama sama. Okey. Jawapannya salah. Jawapannya ialah A. Jawapannya ialah A. Ish, kenapa tak dapat tak tukar? Kerana kita hanya tukar daripada ketulan kepada serbuk sahaja. Ya, kamu tengok macam mana kita nak tahu kenapa, kenapa B salah? Kerana graf kita berhenti pada titik yang sama. Sekejap ya, saya ambil pembaris. Oh. Sini. Kan? Berhenti pada titik yang sama. Ya? Bila berhenti pada titik yang sama, maksudnya apa ni? Ini mempunyai isi padu gas yang sama kan? Lengkung R dan lengkung S mempunyai isi padu gas hidrogen maksimum yang sama. Apa maksud itu? Maksudnya di sini mereka mempunyai bilangan mol yang sama. Bilangan mol yang sama. Ya, bilangan mol apa? Ah, asid yang digunakan tu mesti mempunyai bilangan mol yang sama. Sebab, tengok ya, kalau bilangan mol berbeza, isi padu gas yang terbebas akan ter berbeza. Di sini kamu tengok. Cikgu kira, cikgu pakai pensel, pakai mana pen saya? Okey. Ya, contoh dekat sini. 50 of 1 molar. Ya, so di sini bilangan mol tak nampak kelambu pen hitam. N sama dengan MV per seribu. Betul? Jadi di sini ialah 1 darat 50 per seribu. Kita akan dapat 0.05 mol. Betul tak? Kita akan dapat ini adalah bilangan mol HNO3. Ya. Tengok ya. Di sini kita akan dapat di sini 0.005. Ya? Maksudnya kalau hidrogen berapa mol? 0 dia akan jadi 0.025 mol. Betul tak? Kan? Betul ke? Kelos semua ni. Okay. Okay. Jadi kalau bilangan mol dia 0.025. Cuba kita kira isi padu gas dia. V. Ya. Yeah. N sama dengan V per VM. V ialah N darab VM. Di sini kamu tahulah 0.025. Darab katakanlah pada suhu bilik darab 24. Saya tak tahulah okey katakanlah sini sebagai x cm padu. So sini x ini adalah Weis okay, kejap. Kenapa dia pergi save? X cm padu. Okey. Tapi tengok kalau saya ubah kepada B, pilihan B di mana saya ubah ke pekatan, saya akan dapat ya, yeah, di sini n mv per 1000 iaitu ya yeah, Dua darab lima puluh per seribu kosong satu mol kan? Betul tak? Perkataan dia akan dah berubah. Jadi kalau di sini jadi kosong satu mol, di sini akan jadi kosong kosong lima mol, kan? Jadi kalau kosong kosong lima mol, adakah dia dapat x juga? Dia akan jadi dua x betul tak? betul tak jadi 2x betul ah ha, so kalau kamu pilih b dia akan pergi macam ni katakanlah ini ah ha, macam ni 2x faham ya jadi kita tengok pilihan itu ya kalau bilangan mol kalau kepekatan dia akan ubah isi padu dia akan ubah isi padu biasanya. Kalau tengok graf, baca graf tu. Kalau graf kamu bercantum, biasanya mesti faktor suhu atau saiz atau mangkin sahaja ya. Ya. Faham ya? Okey, boleh dapat kenapa saya pilih A? Pilih. Kalau saya pilih C saya dapat apa? C tak ada. C akan dapat graf yang sama. C akan sama macam S. Ya, sama macam S. Kalau donkey, donkey pun sama. Tengok, dia tukar ke pekatan. Ya, tukar ke pekatan. Ya, tak boleh. Okey, tak boleh. So, kita teruskan soalan 15. Graf menunjukkan uh, apabila magnesium berlebihan... Ditambahkan kepada HCl pada suhu bilik. Kita dapat MgCl2 plus H2. Di sini dua. Ya. Okey. So, uh, eksperimen diulang menggunakan suhu lebih tinggi. Okey. So, graf menunjukkan magnesium. Okey. Okey lepas tu dia ulang guna suhu lebih tinggi. Antara graf berikut, yang manakah menunjukkan isi padu gas yang terkumpul pada masa tertentu pada selema ter pada bagi kedua-dua eksperimen. So kamu rasa yang mana eksperimen awal, yang mana eksperimen ulangan? Ini maksudnya ini adalah Um, suhu awal katakan apa? Okey, suhu awal. Ini suhu lebih tinggi, betul? Okey, so kamu rasa yang mana? Z awal. Tak, sekarang ni kita tengok pilihan dia ada W dengan Z je. Kita tengok dulu W dengan Z. Kemudian dia kata suhu uh, ulangan dia okey so sekarang ni faktor yang kita gunakan di sini ialah suhu kalau suhu dia akan ubah hasil tak, tak. jumlah hasil tidak akan berubah maksudnya akhir dia mesti bercantum mana graf kamu yang bercantum z dengan y Z dengan Y ni bercantum. Jadi mestilah Z keadaan awal, Y keadaan akhir. Z awal, Y akhir. Ada tak siapa-siapa tak faham? Ya, di sini ya. Ini and dia mesti sama. Ya? And dia adalah sama. Okey. Semua orang dapat eh, faham kan? Kenapa tak boleh W ataupun X? Kalau W, X maksudnya kita telah ubah bilangan mol. Iaitu biasanya pada kepekatan bahan. Tapi dalam soalan dia kata hanya ubah suhu lebih tinggi. Okey? Suhu lebih tinggi sahaja. That's why jawapannya donkey. Z graf awal, Y lengkung akhir. Seterusnya, saya rasa mungkin soalan terakhir 16. Jadual 16 menunjukkan maklumat bagi bahan tindak balas yang digunakan dalam eksperimen 1 dan 2. So kita tengok, kita ada 20 20 asid sulfurik, asid nitrik. 0.1, 0.1. Zinc, zinc, lebih, lebih. Ya. Yeah? Nampak ni? Serbuk, serbuk. Okay. Jadi apa yang beza kat sini? Acid. Apa beza dia? Asid. Jenis asid. Betul. Jenis asid. Ya. Yeah. Eksperimen satu kita guna asid. Apa? Kita pakai asid dui base. Ya. Yeah. Iaitu ada dua mol ion hidrogen. H2SO4. Di sini untuk B kita pakai asid monobase. Iaitu dia ada satu mol ion hidrogen saja. Maksudnya apa? Untuk eksperimen satu, kepekatan ion hidrogen dia lebih tinggi. Kepekatan ion hidrogen dia lebih tinggi. So uh, satu kepekatan ion hidrogen dia lebih tinggi. Siapa jawab A atau B atau C? Desi pilih A B C D. Ayam, bola, cawan dan dadu. Tak ada, tak ada jawapan. Maji, what's your answer Maji? C. C. Kenapa uh, Maji pilih C? Sarah, pilih apa Sarah? Dadu dadu jawapannya dadu kerana tadi cikgu dah bagi tahu asid sulfurik kepekatan ion hidrogen dia lebih tinggi h2so4 dia akan menghasilkan 2 mol ion hidrogen ya ini eksperimen 1 eksperimen 2 hno3 dia akan dapat 1 mol ion hidrogen SO4 sorry sini adalah nitrat lah. Nampak? Ah maksudnya kan kan dalam bekas tu dia kata contoh cikgu bagi analogi kan? Ya. Yeah? Katakan ini sulfat SO4 2- dia ada H+ H+ di sini adalah nitrat dengan H+. Ini sama. Kan? Katakan kan sama tadi kepekatan dia kata 0.1. Ah, ha, ni sama. 0.1 kedua-dua bekas tu 0.1 mol per dm padu. Jadi cikgu lukis sama banyak. Kan sama-sama 0.1. Cikgu lukis sama-sama satu. Tapi bila dia tercerai di dalam air apa yang berlaku ni? Dia nampak ya? Dia akan jadi cikgu lukis besar SO42 minus H plus H plus kan? Kalau yang ini H plus NO3 minus So we can say walaupun kepekatan dia sama 0.1 mol per liter padu tapi kalau kita tengok melalui jenis asid kepekatan ion hidrogen dalam set 1 lebih tinggi kan that's why dia akan bagi graf yang macam ni kan bila kepekatan tak sama graf kamu tak mungkin bercantum ya that's why ini ya a dengan c ni dah confirm memang akan salah ya b tu macam mana dapat b ya B tu macam mana boleh dapat B? Ha, boleh ya. Ha, caranya B tu um, dia boleh tambah mangkin. Contohnya tambah mangkin di sini. Tapi kepekatan dia lebih rendah. Ini kepekatan yang lebih tinggi. Okay. So uh, next class kita akan sambung lagi ni. Tajuk ini sampai habiskan dia punya latihan objektif dia. Tak banyak lagi. Lepas tu baru kita masuk kertas dua. So saya rasa hari ni attendance semua ada kan. So that's all for today. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. <Sess> <English>